Karena itulah tuan-tuan, bila kita apa tadi tengok di dalam hadis qudsi itu ya, wali Allah itu memang dikesayangi oleh Allah. Kemudian Allah berfirman seterusnya, hadis qudsi itu, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in uhibbahu mimma aftarabtuhu alaihi. Tidak ada seseorang hambaku yang mau menghampirkan diri kepada aku dengan sesuatu amalan yang paling aku sukai kecuali apa yang aku fardukan ke atasnya. Maknanya wali Allah ni buat yang fardu, Allah suka, paling suka. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Para hambaku yang telah melakukan yang difardukan itu sentiasa melakukan, membanyakkan perkara-perkara yang disunatkan sehingga aku kasih kepadanya. Ini wali Allah. Fa idza ahbabtuhu, maka apabila telah aku kasih kepadanya, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabsutu biha, aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, wa rijlahu, aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Ini maknanya 4 perkara ni tuan-tuan. Aku jadi telinga, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, jadi matanya yang digunakan untuk melihat, jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Empat ungkapan ini menunjukkan maknanya wali Allah itu dikurniakan oleh Allah, mengenal Allah sebenar-benar kenal, sehingga sampai kepada hakikat dan makrifatullah. Karena itulah apa saja perbuatan yang dilakukan, wali Allah ni tidak merasa perbuatan diri hilang, tapi yang dirasakan semata-mata qudrat dan iradah Allah subhanahu wa ta'ala. Macam kita kan tidak ya, kita lah yang buat. Aku yang duduk, aku yang bangun, aku yang bercakap, aku yang semayang, aku yang melihat, aku yang mendengar. Akhirnya Allah tak mendengar, Allah tak melihat, aku yang ada, Allah tak ada. Tapi wali-wali Allah ni tidak begitu tuan-tuan, sebaliknya hilang perbuatan diri. Sebagaimana Rasulullah ya, Rasulullah juga hilang perbuatan diri, merasakan perbuatan diri itu hilang. Sebab memang disuruh oleh Allah begitu. Kita pun sepatutnya begitu. Memang kita pun disuruh seperti apa yang dirasakan oleh Rasulullah SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Ya Muhammad, bukanlah engkau yang melempar ketika engkau melempar, tapi hakikatnya Allah lah yang melempar. Takkanlah Allah sebut saja, Nabi tak buat. Tentulah Allah sampaikan kepada Nabi hakikat dan makrifahnya, sehingga Rasulullah apa saja yang dilakukannya, dia tidak memandang perbuatan diri, tapi sentiasa memandang qudrat dan iradah Allah, sehingga hilang perbuatan diri. Di wali Allah macam itulah tuan-tuan. Sebab itulah dari segi ilmu, wali Allah itu dikatakan mempunyai wali Allah itu digelarkan alim billah. Alim billah, alim billah, segala-galanya Allah, hilang perbuatan diri, wujud diri pun hilang, karena tenggelam dalam merasakan wujudnya Allah. Alim billah. Ada seorang ahli hadis tuan-tuan, seorang ahli hadis bernama Ibnu Hajar Asqalani. Ibnu Hajar Asqalani ini meninggal dunia pada tahun 852 Hijrah.
kira-kira dah 400 tahun, lebih 400 tahun dulu ya, 600 tahun dah. Meninggal dunia 852 Hijrah. Jasanya yang besar pada Islam apa dia? Beliaulah orang yang mensyarahkan kitab Sahih Bukhari. Kitab Sahih Bukhari itu disyarahkan jadi berjilid-jilid, lebih besar daripada Quran tu belas jilid, dinamakan kitab Fathul Bari. Inilah ahli hadis yang syarahkan kitab Sahih Bukhari. Jadi kitab apa? Fathul Bari. Masa saya belajar kuliah Islam tu akhir tahun 50-an, awal 60-an, kitab Fathul Bari inilah yang besar sekali. Mula-mula masuk perpustakaan tu terkejut dia, apa kitab Fathul Bari ni besarnya, berbelas jilid. Masa itu tengok jugalah ya. Rupanya Fathul Bari ini syarah kepada kitab Sahih Bukhari. Jadi kata Ibnu Hajar Asqalani, wali Allah itu ada 3 ciri yang penting. Ini pun berdasarkan pada tadilah ayat Quran, hadis kursi ya. Yang pertama, bersifat takwa. Orang yang sentiasa taat kepada Allah. Yang kedua, wali Allah itu hatinya ikhlas. Hatinya ikhlas. Hati ikhlas yang dikurniakan oleh Allah. Memang Allah jadikan hati wali Allah ni ikhlas, tak boleh buat-buat ya. Dan satu hadis kursi Allah berfirman, al-ikhlasu sirrun min asrari awda'tuhu fi qalbi man akhbabtuhu min ibadi fala yatlahu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayubsidahu. Allah Ta'ala tadi berfirman ya, ikhlas itu ialah satu rahsia dari berbagai rahsia aku yang aku letakkan dalam hati orang yang aku kasihi. Wali Allah dikasih, tidak diketahui oleh malaikat, maka para malaikat tidak boleh menuliskan kebaikan hati yang ikhlas. Syaitan juga tak tahu, maka syaitan tidak boleh menipu daya orang yang berhati ikhlas. Selamat ya, wali-wali Allah ni. Kemudian yang ketiganya kata Ibnu Hajar Asqalani, dari segi ilmu tadi dah saya sebut ya, wali Allah itu mempunyai ilmu sampai kepada hakikat dan makrifah ya. Bukan takat ilmu saja, mereka dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifah. Saya dah banyak kali sebut ya, kita boleh lihat ya tingkat-tingkat ilmu mengenal Allah ni. Yang di bawah sekali ilmu mengenal Allah ya. Tinggi sikit daripada ilmu mengenal Allah ni ialah kepahaman mengenal Allah. Ilmu katalah mengenal Allah tadi ada 100, 50% kita faham. Jadi kepahaman ilmu tadi lebih baik daripada ilmu. Yang tinggi sekali di atas ilmu dan kepahaman ni ialah makrifah. Makrifah itu juga ilmu dan kepahaman, tapi bukan di dalam akal, di dalam hati. Sudah pindah dalam hati. Bila pindah dalam hati, ilmu dan kepahaman itu sudah menjadi makrifah. Sebab apa? Bila dah sampai hati, hati itu sangat canggih sangat canggih. Kamera pun ada yang canggih. Kamera ni ada yang canggih. Ada yang saya baca 2 km dalam gelap pun dia boleh ambil gambar. Ini dalam gelap, sini belakang tak boleh. Hati itu sangat canggih tuan-tuan. Akal dah tak boleh faham dah, hati boleh faham. Jadi makrifah itu ialah ilmu dan kepahaman yang pada akal tadi. Bila Allah
sampaikan ke dalam hati, jadilah makrifah. Contohnya dalam Quran ya, Nabi Ibrahim alaihissalam, dia sudah ada ilmu dan kepahaman yang jelas bahawa Allah berkuasa menghidupkan yang mati, tapi beliau mau supaya ilmu dan kepahaman tadi Allah tingkatkan ke dalam hati. Itulah disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Ingatlah kamu semua ketika Ibrahim alaihissalam munajat kepada Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan yang mati, orang yang mati. Qala, maka Allah berfirman, awalam tu'min? Wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku berkuasa menghidupkan orang yang mati? Qala, Nabi Ibrahim menjawab, bala, bahkan ya Allah, aku beriman, aku dah tahu, aku dah ada kepahaman. Walakin liyatma'inna qalbi. Akan tapi ya Allah, kalau engkau tunjukkan macam mana engkau menghidupkan yang mati, nascaya dapat mententeramkan, dapat menjadikan hatiku mutmainnah. Ya, akhirnya kan Nabi Ibrahim disuruh bela 4 ekor burung sampai jinak, disuruh bunuh, suruh cincang, tabur, panggil balik, hidup, terbang balik. Dengan sendirinya peristiwa itu menyebabkan ilmu dan kepahaman Nabi Ibrahim tentang kodrat iradah Allah yang pada akal masuk ke dalam hati, jadilah ma'rifatullah. Itu saja. Sebab itu pada ayat yang lain Allah sebutkan macam mana hati Nabi Ibrahim sesudah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan di dalam pandangan hati Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia Allah di alam malakut, supaya Nabi Ibrahim alaihissalam itu menjadi salah seorang mukminin. Jadi ilmu dan kepahaman tentang kodrat iradah Allah yang ada pada akal Nabi Ibrahim ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati.